cubaan besar salah satu. Tidak kalah pergi ke imam. Duduk ah. Dah ujian ni pasal lah. Kuliah berapa lama Tok Imam? Kuliah ni berapa lama? Lepas Isya lebih sikit boleh no? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Qala Allah ta'ala innama yakhshallaha min ibadatil ulama. Sadaqallahul azim. Yang bahagia Fadilatul Imam, pengurusi dan seluruh jawatankuasa masjid, seluruh para tetamu, para pimpinan masyarakat, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Pertama-tama marilah sama-sama kita melapaskan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Dalam mukadimah tadi sengaja saya memilih ayat yang ke-28 dalam surah Al-Fatihah. Innama yakhshallaha min ibadatil ulama. Ayat yang ke-28 ini saudara-saudara sekalian, apa yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya saja sesungguhnya di kalangan hamba-hamba aku yang takut kepada aku, ini kata Allah Subhanahu wa taala. Innama yakhshallah, hanya saja di kalangan hamba-hamba aku yang takut kepada aku ialah para ulama. Saudara-saudara sekalian. Di dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut perkataan ulama ni sebanyak 2 kali. Ulama 2 kali disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, saudara-saudara sekalian. Baiklah,
Apa maksud ulama? Apa arti ulama, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian? Untuk memudahkan saudara-saudara memahami. Untuk memudahkan saudara-saudara memahami saudara-saudara kalian. Kalaulah seseorang itu dia bersekolah, dia sekolah kebangsaan, naik sekolah menengah, lepas itu masuk oleh sekolah kangsar, lepas itu masuk universiti, dia ambil jurusan sastra. Apakah dia seorang ulama? Faham? Faham saya cakap? Baiklah, kalau seseorang itu daripada kecil dia tak mengaji tadika kemah, contoh dia mengaji pasti, dia masuk tahfiz, ataupun di Terengganu ni dia masuk sekolah agama Sultan Zainal Abidin, dia masuk Khuzar, lepas tu dia sambung Madinah, lepas tu dia sambung lagi di Azhar buat master dan sebagainya. Saudara-saudara kalian, bila dia balik, ini bahasa Kedah, dia tak ragas pejabat tu pergi cari jawatan, pergi minta kerja. Bila dia balik, dia mengajar, dia beramal, dia mengenal, dia mengembangkan ilmu dia bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun. Saudara-saudara sekalian, orang akan panggil dia Tok Guru, orang akan panggil dia Ustaz, orang akan panggil dia Tok Guru. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, baiklah saudara-saudara kalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, man ta'allama wa amila wa alima fazaka yuda'a 'indallahil 'azimah. Apa maksud hadis ini, saudara-saudara? Man ta'allama, seseorang yang belajar agama, seseorang yang belajar agama, kemudian dia mengajar pula ilmu yang dia dapat, wa amila wa 'allama, dan dia beramal dengan ilmu dia. Saudara-saudara kalian, yuda'a 'indallahil 'azimah, yuda'a 'indallahil 'azimah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala muliakan dia, muliakan seseorang tadi. Dia yang belajar agama, kemudian dia mengajar pula ilmu dia, dia beramal dengan ilmu dia. Saudara-saudara kalian, maka kata Rasulullah, Allah Ta'ala muliakan dia. Saudara-saudara kalian, yuda'a 'indallahil 'azimah. Kalau kita tengok dalam kitab Siratul Salikin yang Imam Ghazali tulis, saudara-saudara kalian, Syekh Abdul Samad Palembang terjemahkan kitab itu. Kalau kita tengok dalam Ihya, saudara-saudara sekalian, Imam Ghazali sebut, dia menghuraikan yuda'a 'indallahil 'azimah. Apa yang dimaksudkan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Yang pertama sekali, saudara-saudara sekalian, gelaran itu, gelaran ustaz ke, tok guru ke, ini adalah merupakan satu penghormatan, satu penghormatan, satu anugerah dari masyarakat, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Satu anugerah daripada masyarakat, saudara-saudara kalian. Saya ambil contoh, kalau kita di Malaysia ni lah, di Terengganu baik, di Kedah baik, saudara-saudara kalian, kita panggil tok guru. Kalau yang bawah sikit kita panggil ustaz. Kalau ilmu tu banyak sikit, banyak saudara sekalian, kita panggil tok guru, saudara-saudara sekalian. Faham? Tapi ada orang yang mengaji Mesir, buat PhD tasawuf. PhD tasawuf, saudara-saudara sekalian. Allah. Tak usah sebut nama, dah sebut nama pun pakat mati dah, saudara-saudara sekalian. Saya pergi, saya pergi kebetulan, saya duduk di situ kuliah, ada masa lampang, saya pun nak pergi ziarah lah. Tanya orangnya, orang kata tu lorong tu, rumah situ, ustaz pergilah.
Bila saya tanya rumah. Ya, no? Dia kata bukan dia lah. Ya, no? Bila bukan. Akhirnya, betul yang rumah saya tanya tu, rumah dia dah. Tapi bila masuk bersembang, dia kata ke anak ustaz, anak bukan orang panggil ustaz, anda pergi tanya ustaz. Mana orang kenal anak ustaz? Orang semua panggil Datuk. Kan, no? Walaupun anak Tan Sri kata dia, tapi orang panggil Datuk, saudara-saudara sekalian. Nampak tak? Padahal PhD tasawuf, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Tapi ada orang yang walaupun dia ada Datuk Paduka, Datuk Panglima, ya, no? Datuk Sri, Tan Sri, saudara-saudara sekalian. Umpamanya Ustaz Izam Abdul Razak, dia Tan Sri, ya, no? Orang tak panggil Ustaz itu, saudara-saudara sekalian. Ni Tok Guru Jadi kita minta maaf saya sebut saudara sekalian, no? Dia Tan Sri, bukan rakyat saja yang sebut. Tok Guru Agung. Buah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Bania, Pembesar Agung, panggil Tok Guru. Agung pun panggil Tok Guru, saudara-saudara sekalian. Yang Islam, yang bukan Islam pun panggil Tok Guru. Maksudnya panggilan itu pun sendiri adalah merupakan anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Saudara-saudara sekalian, kalau kita jumpa orang kaya, kita nak apa? Kalau kita jumpa orang kaya, saudara-saudara sekalian, kita nak sumbangan, kita nak kepada kekayaan dia. Ataupun kita jumpa orang yang berpangkat, wakil rakyat ke, Esko ke, MB ke, Tok Imam ke. Kalau Tok Imam, kita ada hajat dia. Anak kita nak kahwin, begitu begini dan sebagainya. Kalau kita jumpa dengan MB, Esko, saudara-saudara sekalian, kita ada hajat kita. Tapi kalau kita berjumpa dengan Tok Guru, dengan orang alim ni, kita nak apa? Yang pertama, kita nak ilmu dia. Yang kedua, kita nak ambil keberkatan dia. Yang ketiga, kita mengharapkan syafaat daripada dia, saudara-saudara sekalian. Kerana kata Imam Syafi'i, kata Imam Ghazali, paling kurang orang alim yang muttaqin ini adalah orang-orang yang soleh. Orang yang soleh, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Kalau makam atas lagi, orang yang mukharrabin. Orang yang mukharrabin, saudara-saudara sekalian, maksud mukharrabin, orang yang hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Kita tengok lagi perbahasan dia, saudara sekalian. Kata Al-Imam Al-Hasan Basri rahimakumullah, laulal ulama lisarin nas misla bihaihim. Apa maksudnya? Laulal ulama, kata Imam Al-Hasan Basri, kalaulah tanpa ulama, kalau tak ada ulama, saudara-saudara sekalian, nescaya manusia ini seperti mana binatang. Kalau tak ada ulama, kata Imam Hasan Basri, manusia ini seperti mana binatang, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Binatang bukan ada haram halal, binatang bukan ada dosa pahala, saudara-saudara sekalian. Allah. Kalau tak ada ulama, saya pergi program kat orang asli di Tasik Banding tu, masuk ke dalam, saudara-saudara sekalian. Allah. Orang asli ni dia hormat kami ke Tok Guru. Dia ada bangsai dangau dia. Kita pun dah naik bot, berjalan kaki berkilometer letih. Dia kata Tok Guru naik tidur atas dangau lah, atas bangsai dia. Saya dah letih sangat, tak kepala lena. Bangun-bangun pukul 11 dah, barulah semayang jamak qasar, saudara-saudara sekalian. Lepas tu dia tengok atas bangsai dia. Periuk tak ada, belanga tak ada, beras tak ada, tepung tak ada, peti ais tak ada, kapek tak ada, apa pun tak ada. Saya kata makan ni cuk batin, makan ni makan apa? Dia jawab, kalah ni hak kita jawab. Faham?
Dia kata jawab kat saya, dia kata rezeki Allah Ta'ala. Weh. Padahal dia tu bukan mengaji, bukan Islam pun. Cuk Imam. Cuk batin tu jawab rezeki Allah, dia kata. Tuhan ada. Kita. Pasal apa tak boleh cakap benar? Pasal nak jaga periuk nasi. Padahal ada PhD tasawuf. Ada PhD usuluddin, saudara-saudara sekalian. Nampak tak? Tak apalah. Periuk tak ada, belanga tak ada, berai tak ada. Saya tanya IC ada, pasport ada, kad pengenalan ada. Dia kata nanti mengundi ni dia buat main. Baiklah saudara-saudara sekalian. Allah. Besok bila saya jaga awal pukul 5 jaga dah. Allah. Tu depa tidur kat atas pokok. Duduk atas cabang. Hak jantan tu tak apa pelik hak Cina ni. Hak Cina-Cina. Dia tidur di cabang-cabang pokok tu. Allah. Baik. Hak jantan pakat keluar pergi cari makan lah. Sumpit apa semua. Hak Cina. Berhimpun. Takruf. Saya nak pergi tazkirah saudara-saudara sekalian. Cuk batin duduk sebelah saya. Saya pun kenal. Nama saya Fauzi, ayah saya bin Husin. Dia pun kenal lah. Dia kata aku ni nama Serai. Ayah aku dulu nama Petai. Mak aku nama Genuak. Dia kata kenal lah bini dia semua. 12 orang tu. Hak ni bini dia, hak ni bini dia, hak ni bini dia, hak ni bini dia, hak ni bini dia. Semua sampai ke 12 tu bini dia. Faham tak saudara-saudara? Cuk batin tu umur 82 lah. Tapi ragas bukit, ragas pokok cukup hebat. Maksud dia bini dia pun bini dia, anak dia pun bini dia, cucu dia pun bini dia. Hak mana betina ni? Sebab tu Imam Hasan Basri kata macam dengan perempuan tu. Macam atas kandang lah bapak kanding, bapak kambing. Hak mana betina tu semua beg-beg, semua hak dia belakang. Macam ayam paling kurang 20-30 ekor ibu tu. Dia tak kira anak dia ke cucu dia ke. Jadi sebab itulah kalau tanpa ulama ni saudara-saudara sekalian, manusia ni seperti mana binatang saudara-saudara sekalian. Di Terengganu ni wallahualam lah. Di Kedah ada nama Kampung Joget. Kampung Joget. Gelak Kampung Joget saudara-saudara sekalian. Ada nama Kampung Sarang Ayam, tu Imam. Kampung Joget. Hampa gelak betul lah. Hampa gelak. Dulu tak ada madrasah Kampung Joget pun. Dia ada pentas. Petang-petang buah mulut merah. Orang petang-petang pakai telefon siap ke masjid, siap ke surau. Petang-petang pukul 6.30, 6.45 pergi kaca pentas dah. Sehari berambat maghrib dah mula berjoget dah. Sampai pukul 1, pukul 2 malam. Allah, bergencok jantan Cina. Itu nama Kampung Joget saudara-saudara sekalian. Hak sarang ayam lepas maghrib duduk di tangga-tangga. Di pintu-pintu rumah-rumah mereka lah. Duduk tunggu pelanggan saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Allah. Sebab apa saudara-saudara sekalian? Ulama ni dia menjadi galang ganti ketiadaan Nabi. Apa dia tugas Nabi? Tugas Nabi bukan bela lembu, bukan bela ayam. Bukan bela kambing bang. Cuma masa kanak-kanak dia. Tugas Nabi ni bukan menegak saudara-saudara sekalian. Tugas Nabi adalah wa ma alaina illa al-balaghul mubin. Tugas kami kata Nabi menyampaikan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini peranan tugas Nabi saudara-saudara sekalian. Baiklah. Imam Hasan Basri sebut apa tadi? Dia kata kalau tidak ada ulama, manusia ini sebagaimana binatang saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Kita yang tahu haram halal, yang tahu syurga neraka, yang boleh baca Quran, yang tahu sikit sebanyak hukum saudara-saudara sekalian.
Siapa yang ajak kita? Engineer mengajak kita kah? Doktor mengajak kita kah? Ya, no? Ahli politik mengajak kita kah? Dah. Cok-cok guru, ustazah inilah. Yang mari mengajak kita saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Haza halalun wa haza haramun. Yang kita tahu ni halal haram ni saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan al-alimu aminullah fil ardi. Apa maksud dia? Bermula al-alimun, orang alim itu adalah kepercayaan Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini saudara sekalian. Kalau di kalangan Bani Israel, saudara-saudara sekalian, di kalangan Bani Israel, bila mati seorang nabi, Allah Taala lantik seorang nabi. Mati seorang nabi, Allah Taala lantik seorang nabi, saudara-saudara sekalian. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatamun anbiya, khatamun nabiyyin. Tidak ada lagi nabi selepas wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka para ulama inilah yang jadi galang ganti saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kalau kita tengok selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbas ini sepupu Rasulullah, saudara-saudara kalian. Alim di kalangan para sahabat. Alim di kalangan para sahabat, saudara kalian. Ketika dia dilahirkan, Rasulullah mentahnikkan mulut dia. Tu hadis, apa nama? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Sesiapa yang dikehendaki akan kebaikannya, maka diberi faham akan agama, saudara-saudara kalian. Dia merupakan alim di kalangan para sahabat. Tetapi Zaid bin Sabit lebih alim daripada dia, dan lebih tua sedikit daripada dia. Penulis wahyu, saudara-saudara kalian. Allah, selepas wafatnya Rasulullah, dia menjadi khadam kepada Zaid bin Sabit, saudara kalian. Tukang bawa kalde, tukang bawa tulang belulang. Dulu Al-Quran hadis-hadis ini ditulis pada tulang belulang, saudara-saudara kalian. Zaid bin Sabit ni lebih banyak menghafal hadis daripada dia. Penulis Al-Quran, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian di zaman Sayyidina Abu Bakar dan sebagainya. Dia menjadi khadam, khidmat kepada Zaid bin Sabit itu. Sehinggalah Zaid bin Sabit itu wafat, barulah dia berpindah ke Taif. Sekarang ada masjid, kita pergi ziarah Abdullah bin Abbas, kubur dia tu sebelah kubur Syekh Daud. Kitab Musalli, kitab-kitab Syekh Daud yang kita mengaji itu, kitab dari situlah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Al-Imam Ghazali rahimakumullah. Imam Ghazali, saudara-saudara kalian, dia membahagikan ulama pada peringkat awalnya dua kategori, saudara-saudara kalian. Ini kita nak kena faham, ya, no? Dan kita nak kena kenal ulama ni, saudara-saudara kalian. Nak kena tahu. Baiklah, Imam Ghazali mengatakan yang pertama, ulama akhirat. Ulama akhirat. Ulama akhirat ni ulama yang muttaqin, ulama yang sebenarnya, saudara-saudara kalian. Ini yang pertama. Yang kedua, ulama-ulama dunia, kata dia. Ulama dunia, saudara-saudara kalian. Ulama dunia juga dia kategorikan kepada yang pertama, ulama-ulama rasmiyun. Ulama-ulama rasmiyun. Apa dia ada maksud rasmiyun, saudara-saudara kalian? Ulama-ulama kerjaan. Ulama-ulama rasmiyun ni ulama-ulama rasmilah. Ulama-ulama kerjaan, saudara-saudara kalian. Yang ketiga, ulama-ulama suk. Ulama-ulama jahat ni, saudara-saudara kalian. Suk tu ulama-ulama jahat, saudara-saudara kalian. Baiklah, ulama yang muttaqin ni, saudara-saudara kalian, sebagaimana Imam Ahmad sebut, iza sakata alimu taqiyatan al-jahilu yajhal.
famata yatabayyanul haq. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, kalaulah orang alim itu mendiamkan diri, percayalah bahawa kebenaran itu tidak akan sampai kepada umat saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kalau kita tengok ulama-ulama akhirat saudara-saudara kalian, dia meletakkan kepentingan rakyat, kepentingan akhirat tu. Agama itu lebih aula. Al-Quran itu, hadis, dia ada akhlak, siqah, dengan ilmuwan dia saudara-saudara kalian. Ini ulama-ulama yang muttaqi ini saudara-saudara kalian. Di antaranya Al-Imam Nawawi rahimakumullah. Imam Nawawi, kita yang mengaji Matan Arba'in hadis 40, Riyadhus Shalihin, apa lagi, Al-Azkar. Ini semua kitab-kitab yang ditulis oleh Imam Nawawi saudara-saudara sekalian. Dia duduk di Damsyik sekalian. Bila khalifah pada waktu itu naikkan cukai kepada rakyat, naikkan cukai kepada rakyat. Bila dia tahu, kata khalifah naikkan cukai kepada rakyat, Jumaat saudara-saudara sekalian. Padahal masjid utama kota Damsyik itu saudara-saudara sekalian, khalifah semayang di situ. Dan dia dijemput untuk tazkirah biasalah Jumaat. Dia kuliah, dia tazkirah, dia khutbah di situ. Allah. Dia sebut haram. Haram. Saudara-saudara sekalian, haram kamu menaikkan cukai kepada rakyat. Allah. Dia sebut, dia baca ayat wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Ini adalah musibah yang mendatangkan kesusahan kepada rakyat, hasil daripada kerja tangan kamu saudara-saudara sekalian. Akhirnya khalifah murka, marah, buang daerah saudara-saudara sekalian. Buang daerah. Damsyik itu jadi sunyi. Sebab ramainya Damsyik itu kerana keberkatan Imam Nawawi tadi saudara-saudara sekalian. Sehinggalah akhir hayat, khalifah pergi ziarah dia, mohon kemaafan kepada dia saudara-saudara sekalian. Sebelum tu hantar minta dia tarik balik, dia tidak nak tarik. Ini siqahnya Imam Nawawi saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Siapa lagi? Kalau kita tengok Imam Hanafi umpamanya saudara-saudara sekalian, khalifah tawarkan jawatan yang cukup istimewa, dia menolak. Bila tolak menyebabkan dia ditangkap, di penjara saudara-saudara sekalian. Kita tengok imam kita, Imam Syafi'i saudara-saudara sekalian, Allah, ada kuliah-kuliah dia, percakapan dia, fatwa dia yang bercanggah dengan kerjaan pada waktu itu. Daripada Yaman, Sana'ah, ditangkap, dibawa ke Basrah, dibicarakan. Pembantu-pembantu dia 5-6 orang ni dibunuh, dia halau, dibuang daerah ke Kahirah. Itu yang jasad dia ada di Kahirah saudara-saudara sekalian. Begitu juga Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad mengatakan Al-Quran itu khadim lagi azali. Pemerintah di zaman itu menganut pahaman apa? Liberal, sekular, pragmatis. Dan pemerintah di zaman itu menganut pahaman Mu'tazilah. Mu'tazilah mengatakan Al-Quran itu baru. Akhirnya Imam Ahmad ditangkap saudara-saudara sekalian. Allah, disebat, darah mengalir, putus akan jubahnya, putus akan jubahnya saudara-saudara sekalian. Allah, bertukar 3 kepimpinan negara. Dia dipenjara saudara sekalian. Akhirnya dia dibebaskan. Dibebaskan tu kena tahanan rumah, tak boleh nak kuliah, tak boleh nak mengajar dan sebagainya saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Begitu kalau kita tengok Al-Aiz bin Abi Salam ketika Baghdad diserang oleh tentera Mongol saudara-saudara sekalian. Jadi khalifah pada waktu itu dia naikkan cukai kepada rakyat. Alasan dia untuk pertahanan negara ni saudara-saudara sekalian. Dia panggillah ulama-ulama, panggil Datuk Guru ni,
Jadi khalifah tanya, "Ya Syekh, apa pendapat kamu?" Naam, baik. Oleh kerana negara kita ni diserang, perlu kepada keuangan yang banyak, pertahanan yang kuat. Ya, no? Tak apalah, kamu penatlah. Ada seorang, dia duduk. Dia tak cakap. Ya, no? Lalu khalifah kata, "Hai Syekh Al-Aid, kenapa kamu mendiamkan diri?" Dia kata, "Tuan, ya Tuan, kalau saya bercakap, Tuan murka kepada saya. Kalau saya tak cakap, Allah Ta'ala murka kepada saya. Kalau saya tak cakap, saya disebut oleh Nabi saya, oleh Rasulullah, sebagai syaitan bisu. Tak apalah," dia kata, "kamu bercakaplah." Dia kata, "Tuan, kamu kena tangguh dulu. Kamu tak boleh naik lagi cukai kepada rakyat." Sebab apa kena tangguh? Tak boleh naik cukai. Dia kata, "Yang pertama, kamu kena habiskan segala harta kekayaan milik kamu," kata dia. Banyaklah milik khalifah ni, saudara-saudara sekalian. Simpanan dia berjuta-juta. Kamu kena habiskan segala kekayaan kamu. Yang pertama. Yang kedua, segala gunit-gunit kamu. Kamu kena habiskan harta kekayaan kamu dulu. Yang kedua, kata dia, kamu kena habiskan khazanah negara ni dulu, kata dia. Lepas tu, aku sendiri akan infak harta benda aku kepada kamu, termasuk kuda yang aku naik. Macam kita lah. Contoh dia, contoh ni contoh. TMB naik, baru naik ya. Dia naikkan kadar elektrik, saudara sekalian. Padahal setahun berapa bilion yang dia untung? Ya, no? Dia tu harta benda rakyat. Ya, keuntungan tu dah kepada rakyat. Dia kena kembalilah keuntungan tu, saudara-saudara sekalian. Petronas, ya, no? Petronas itu hak negara, hak rakyat. Dia untung berbilion-bilion, saudara-saudara, dan berpuluh-puluh bilion, ratus bilion, saudara-saudara sekalian. Kenapa digunakan ke arah lain? Kenapa tidak dikembali balik keuntungan itu kepada rakyat, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian? Tidak diberi subsidi kepada rakyat. Ini contoh, saudara-saudara sekalian. Al-Aid bin Abi Salam, saudara-saudara sekalian, selepas daripada itu ditangkap dan dipancung di penjara dan dipancung, saudara-saudara sekalian. Jadi ada di kalangan ulama yang masuk penjara, ya, termasuk yang kemudian ni Al-Syahid Syekh Qutb rahimahumullah, saudara-saudara sekalian. Mereka masuk penjara, para ulama ni, kerana membawa kebenaran, kerana mempertahankan kebenaran, saudara-saudara sekalian. Tapi ada orang masuk penjara kerana liwat. Apa gelak pula? Ini benda betul, saudara-saudara sekalian. Ini contoh-contohnya nak bagi faham. Ya, no? Nak kena tahu. Ulama masuk penjara kerana mempertahankan kebenaran. Ya, no? Kerana membawa kebenaran, saudara-saudara sekalian. Tetapi ada orang yang masuk penjara kerana salah laku liwat, salah laku guna kuasa, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Jadi kita nak kena memahami, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Begitu juga ulama-ulama, kadang-kadang masyarakat kita tidak faham, saudara-saudara sekalian. Ada di kalangan ulama, tutup guru, yang terlibat dengan siasah, yang terlibat dengan politik. Ya, no? Ramai di kalangan kita ahli jemaah masjid. Allah kata habis dah besar. Tok guru jadi calon, tok guru petani pilihan raya dan sebagainya. Saudara sekalian, no? Pasal apa? Pasal pemikiran dia mengatakan politik ni kotor. Jadi orang alim ni, ulama ni tak boleh terlibat dengan politik, saudara-saudara sekalian. Ini ramai yang tidak memahami. Dia tak faham kata Rasulullah sebut apa. Kanat Bani Israel tasusuhumul anbiya. Yang jadi pemimpin kepada Bani Israel dan juga umat ini adalah para nabi, para anbiya, saudara-saudara sekalian. Allah. Saya tak nak ulas panjang pasal ini, saudara-saudara sekalian. Jadi
Rasulullah itu sendiri sunnah amaliyah. Ya. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Osman, semua jadi khalifah, saudara-saudara sekalian. 10 orang ahli syurga, semua jadi khalifah, jadi gubernur dan sebagainya. Tapi kalau kita yang tengok Tok Guru terlibat dengan politik, dia kata habis dah, politik ni kotong ustaz. Kata Erdogan, tu pemimpin, pemimpin Turki sekarang ni, hebat dia saudara-saudara sekalian. Dia kata kalau kita kata politik tu kotong, orang yang beriman, orang yang baik, orang yang bertakwa, dia tak terlibat dengan politik. Maka orang kotonglah yang terlibat dengan politik. Akhirnya apa akan jadi kepada rakyat, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian? Jadilah sebagaimana yang jadi, saudara-saudara kalian. Sebab orang kotong ni, dia bukan ambil kira dosa, pahala, syurga, neraka dan sebagainya, azab, seksa dan sebagainya, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, man zara aliman. Dalam hadis yang lain saudara-saudara sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, afdalun nasi mu'min alim. Sebaik-baik, seabdal-abdal di kalangan orang mukmin ni adalah orang alim, saudara-saudara sekalian. Seabdal-abdal di kalangan orang mukmin ni adalah orang alim, saudara-saudara sekalian. Baik, dalam hadis yang lain Rasul sebut apa? Man zara aliman faka'annama zarani, wa man safaha aliman faka'annama safahani, wa man jalasa aliman faka'annama jalasani fid dunya, wa man jalasani fid dunya ma'i yaumal qiyamah. Apa maksud dia sekalian? Barang siapa ziarah orang alim, kata Nabi, sebagaimana menziarahi aku. Kita nak ziarah raudhah, nak ziarah makam Rasulullah, lah 8,000, lah 10,000 umrah, saudara-saudara sekalian. Ziarah orang alim, Allah, sebagaimana ziarah aku. Barang siapa yang bersalam, berjabat tangan dengan orang alim, sebagai mana berjabat tangan dengan aku, kata Rasulullah. Dan barang siapa yang bersama-sama, waman jalasa aliman, kita duduk dalam majlis orang alim, saudara-saudara sekalian, yang bersama dengan orang alim, maka besok dia akhirat dia akan bersama-sama dengan aku, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Tapi ada di kalangan kita dulu, Fadilatul Syekh Dr. Sukhadawi mari ke negara kita, siang dia dapat anugerah tokoh Hijratul Rasul ma'al hijrah pada malam tu, pada siang tu. Malam tu dia menjadi tetamu di masjid negeri di Shah Alam tu, saudara-saudara sekalian. Jadi saya pergilah, kebetulan nak jumpa Allah. Lepas solat maghrib, dia pun sampailah, saudara-saudara sekalian. Orang yang duduk dalam masjid ni tak ada orang yang bangun pun. Padahal tu imam sebut kedatangan, ketibaan Fadilatul Syekh Datuk Fadilatul Syekh Dr. Sukhadawi, saudara-saudara sekalian, al-alim, al-alamah dan sebagainya. Waktu tu pun dia duduk atas kursi roda dah. Allah. Dia pakai serban, dia tudung pula muka dia, nampak muka sikit dia. Allah, alim dia, masya-Allah, saudara-saudara sekalian. Saya pergi sambut dia, salam dia. Adalah berapa orang saudara-saudara sekalian. Kebanyakan orang tak peduli pun orang yang mari jemaah tu. Allah. Sebab orang tak tahu nilai, saudara-saudara sekalian. Tapi contoh kalau Perdana Menteri mari, contoh kalau Agung Raja mari, saudara-saudara sekalian, minta maaf ke imam. Awak Perdana Menteri dia boleh bagi syafaat kah? Agung dia boleh bagi syafaat ke saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian? Allah. Ini contoh-contoh yang ada. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Dalam hadis yang lain Rasul sebut apa? Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya. Faman akramahum faqad akramallah wa rasuluh.
muliakanlah olehmu akan ulama, kerana mereka adalah pewaris Nabi. Barang siapa yang memuliakan ulama, berarti mereka memuliakan Nabi iaitu Rasulullah, dan juga memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Akrimul ulama. Muliakanlah olehmu akan ulama, saudara-saudara sekalian. Maksud mulia ulama ni, saudara-saudara sekalian, kalau orang tua kita dulu, orang yang belajar, yang mengaji agama, sampai ke Mekah, ke Mesir dan sebagainya, bila balik, orang bagi anak buat menantu bang, orang bagi tanah, wakaf tanah, suruh buat surau madrasah, saudara-saudara sekalian. Sekarang pun masih ada lagi lah sakit baki itu, saudara-saudara sekalian. Orang muliakan ulama, saudara-saudara sekalian. Dia yang tanam durian, dia tak makan lagi pun pokok buah mangga ke yang dia tanam, dia bagi kat guru, saudara-saudara, dan juga sahabat-sahabat sekalian. Bila dia bersalam, contoh dia, dia cium tangan tok guru, saudara-saudara sekalian. Dulu ada anak angkat saya nama Sirako, Jepun. Dia mai buat PhD, buat kajian pasal ulama-ulama ni tutup guru, saudara-saudara sekalian. Dia pergilah pondok-pondok. Lepas tu dia nak pergi Kelantan. Saya bawa dia pergi Kelantan, ziarah pondok-pondok. Dia nak pergi ziarah Tok Guru Ni Aziz, pergi di medan ilmu tu. Dia tengok. Lepas pada tu, bila dia jumpa saya kata, apa komen kamu? Dia kata, Ustaz, Tok Guru, dia kata, saya duduk di Jepun. Jepun ni agama dewa matahari, kata dia. Dewa-dewa mereka ni, dia kata, dia tengok muka tidak bercahaya sebagaimana Tok Guru Ni Aziz, kata dia. Dia kata dewa mereka pun, dia kata dia mengaji di universiti pun, dia buat pembandingan agama, saudara-saudara sekalian. Termasuklah dia kata doktor-doktor yang jadi guru-guru dia dalam bidang agama Islam pun, dia kata dia. Di universiti orang tak cium tangan, kata dia. Tapi kenapa orang salah dengan Tok Guru, orang hormat Tok Guru, orang cium tangan Tok Guru? Pasal apa, saudara-saudara sekalian? Sebab kemuliaan itu ada kepada dia. Sebab itulah kata Imam Ghazali, paling kurangnya ulama ni orang yang saleh, saudara-saudara sekalian. Orang yang saleh. Ramai di kalangan mereka, makam mereka mukharrabin, saudara-saudara, dan juga sahabat-sahabat kalian. Saya nak mengambil 2-3 contoh. Saya bukan ulama, saya bukan Tok Guru, saudara-saudara kalian, tetapi saya sekadar uhibbus salihin, uhibbul ulama, sebagaimana kata Imam Syafi'i. Saya kasih, kita kasih kepada ulama, kita kasih kepada orang-orang yang soleh, saudara-saudara kalian. Jadi saya hidup bersama dengan mereka. Sebab Imam Ghazali kata, ulama ni yang pertama kita tengok daripada jauh. Contoh dia, orang Terengganu duk tanya saya, dia kata Pak Nyang Izzuddin tu jauh ke daripada pondok ustaz? Dia duk tengok dalam Facebook, saudara sekalian. Contoh dia Pak Nyang Izzuddin tu, saudara-saudara sekalian, ayah dia Tok Guru, Tok Wali. Tok Nek dia Tok Guru, Tok Wali, pengarang kitab. Saya kata, boleh, jom kita pergi. Nak boleh pergi ziarah dia, tak ada masalah, saudara-saudara sekalian. Dia pun pergilah, saudara-saudara sekalian. Duduk seberapa ketika, dia telefon, dia kata, Ana ni nak pergi mengaji juga kat dia. Yang pertama, tengok berjauh. Okey, dengar nama dia. Yang kedua, tengok daripada dekat. Bila dia pergi, dia tengok, saudara-saudara sekalian. Yang ketiga, dia tengok dengan mata hati dia. Bila dia pergi duduk sekali, saudara-saudara sekalian, ada yang sebut dia Tok Guru, dia ulama, saudara-saudara sekalian. Tetapi orang jemaah, dia tak jemaah pun, saudara-saudara sekalian. Allah.
ada seorang, banyak orang lah, seorang hamba Allah. Bertahun-tahun dia duduk mengaji kat ustaz tu. Ustaz tu ulas pasal riba ni, Masya Allah. Berpeluh ni takut azab riba ni. Musuh utama Allah Ta'ala riba ni. Wa ahallallahu bai'a wa harrama riba. Dia pun cukup hormat kat ustaz tu. Tak pernah tinggal kuliah dia. Dia kata satu hari, ustaz, saya pergi nak bayar. Nak bayar kereta di bank tu. Pergi jumpa dengan ustaz tu. Ustaz tu pakai baju batik. Mungkin kepiah dia letak atas kereta kot. Beratok dia kenal lah. Oh, ini ustaz hak mengajak semalam ni. Pasal bila ada ustaz tu bayar, nak keluar, Assalamualaikum ustaz. Ustaz tu menjawab, Waalaikumsalam. Bila dia sampai di kaunter, dia kata, tadi ustaz si anu bin si anu kah? Ya. Dia berapa peratus? 9%. Macam dengan kamu? Allah. Yang semalam dia ulas pasal riba, dia pun buat loan 9% juga, 9 tahun juga, saudara-saudara sekalian. Puih, dia kata. Balik tali kaset, dia tauk pergi hentong sampah. Saudara-saudara sekalian, dia tak pergi mengaji dah. Sebab dia dah tengok daripada dekat saudara-saudara sekalian. Tapi contoh dia, saya bagi contoh Pak Nyang Izzuddin tadi, saya pulang pun pergi. Dia pergi rumah saya pun bawa pergi saudara sekalian. Dia tanya saya, dia kata, Pak siapa Pak Nyang Izzuddin tu kurus kering. Hang pi duduk dengan dia, hantar pergi duduk dengan dia, hantar tahu. Dia puasa hari-hari. Kecuali hari dia haramkan puasa, saudara-saudara sekalian. Hari-hari dia puasa Pak Nyang Izzuddin tu. Kita panggil makan kenduri, dia main. Dia sedekah duit, tapi dia tak makan. Kita nak bagi dia. Dia buka puasa tu dengan bubuk. Allah. Kehidupan dia tu, kalau dia tak mengajar, dia baca Quran. Kalau dia tak baca Quran, dia wirid, saudara-saudara sekalian. Saya tanya Mak Nyang, isteri dia. Kata Pak Nyang ni bangun pukul berapa? Dia kata pukul 3 dia bangun. Awak bangun duk main WhatsApp kah? Facebook kah? Tak, dia pun tak ada handphone pun. Saudara-saudara sekalian. Bangun, ni bukan setahun dua ni. 50 tahun lebih. Umur dia pun 80 dah, saudara-saudara sekalian. Allah. Begitu juga. Apa nama? Almarhum Tok Guru Haji Saleh, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Begitulah juga berpuluh-puluh tahun, saudara-saudara sekalian. Allah. Datuk Dr. Harundin, saudara-saudara sekalian. Bila saya berjumpa dengan dia, dia berjumpa di Balai Islam Lundang tu, dia kata, hari ni petang ni ada temu janji banyak orang dah. Pagi besok lepas subuh hantar mai jumpa. Lepas subuh 6.30 dah pergi jumpa lah. Pembantu dia kata, ustaz, 1 jam lagi ustaz baru boleh jumpa. Tak apa, tunggu. Bila saya jumpa, tanya pembantu dia nak buat apa. Dia nak tasmik Quran dia. Orang yang hafal Quran ni tasmik Quran. Saudara-saudara sekalian. Kalau bulan Ramadan, sehari 10 juzuk, dia mengulang Al-Quran. Kalau hari biasa, sehari 3 juzuk, sepagi itu 3 juzuk, dia mengulang Al-Quran, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Itu beza. Sebab kehidupan orang alim, ulama ni, saudara-saudara kalian, dia ada roh dia. Dia ada roh dia. Apa dia roh dia? Roh tu kekuatan dalaman dia. Ilmu dia, akhlak dia, mujahadah dia, Quran dia, solat malam dia, tahajud dia, perjuangan dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Dia ada roh dia, kekuatan saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Saya ambil contoh mudah ya. Yang saya tengok dengan mata saya, saudara-saudara kalian. Almarhum Tok Guru Ni Aziz. Dia mari kuliah di media ilmu tu, saudara sekalian. Dia duduk hospital, pakai baju hospital, bawa tong gas. Allah.
Kita jadi bisui, tak main mengaji dah, tak main masjid dah, saudara-saudara sekalian. Allah. Doktor main bersama dengan dia. Dia minta keluar saudara-saudara sekalian. Allah. Kita duk tengok dalam video, dalam Facebook tu. Almarhum Ustaz Bunyamin pakai baju hijau. Ya, no? Duk hospital, wayar penuh, dia cabut semua wayar. Ya, no? Dia kata keluar 2 jam. Ya, no? Lepas ceramah sekali mari balik kata dia. Ya, no? Telefon Grab mari bawa pergi tempat ceramah. Ya, no? Ceramah dengan baju-baju hijau tu. Orang awam macam tu kata Imam. Tok Imam bukan Tok Imam sini lah, Tok Imam tempat saya kalau tak kena giliang dia masjid pun dia tak main. Ya, no? Oh sekalian, no? Dia berbeza dengan orang awam, saudara-saudara sekalian. Tok guru saya, Tok guru Haji Mat Nahu. Ya, no? Dia kena serangan stroke. Ya, no? Lumpuh saudara-saudara sekalian. Mari semayang jemaah letak atas pangkin. Ya, no? Macam kerusi malah itu. Lepas maghrib, ya, no? Anak murid dia pegang tafsir Jalalain. Dia mengajar. Ya, no? Lumpuh stroke. Ya, no? Qala musannif rahimakumullah. Perang. Kita sebut Tok Guru. Aisyah masuk dah. Lewat dah ni. Dia pun wallahu alam. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Allah. Sebab kekuatan mereka itu pada roh. Roh itu adalah amalan mereka bertahun-tahun, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Jadi sebab itulah Rasulullah suruh kita muliakan mereka, saudara-saudara sekalian. Suruh kita muliakan mereka. Jangan kita caci, jangan kita hina, jangan kita benci, saudara-saudara sekalian. Allah. Wa man azani ilma la'anahu malaikatu wa yalqallah yaumal qiyamah. Apa maksud dia? Barang siapa yang menyakiti akan ulama, maka dilaknat oleh Allah sehingga kiamat, saudara-saudara sekalian. Barang siapa yang menyakiti akan ulama, ya, no? Akan dilaknat. Bukan saja hilang keberkatan hidup dia, tapi akan dilaknat, saudara-saudara, oleh Allah Ta'ala sehingga kiamat, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Hari ini kita tengok Facebook, ya, no? Allah. Adakah suruh Ustaz Azhar pergi mengaji? Ya, no? Allah. Mana sabahkah? Adakah suruh ayah cik pergi mengaji, saudara-saudara sekalian? Saya tengok karikatun. Dia samakan ayah cik dengan ayah pin. Hampa faham ayah cik tu sebenarnya? Hari Jumaat tu pernah di Rusila tu. Kan? Beribu-ribu orang. Kan? Dia samakan ayah cik dengan ayah pin, saudara-saudara sekalian. Dia buat patung-patung berhala muka ayah cik, masya-Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Dia hina, dia caci ulama, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Mereka ini tak kenal yang mana ulama, hak mana kaki duk joget. Ya, no? Dia kagum dengan orang hak duk berjoget tu. Ya. Walaupun hak berjoget tu juga bolehlah nak cakap agama. Hafallah sepatah 2 ayat Quran, saudara-saudara sekalian. Tetapi dia bukan ahli dia. Dia bukan ahli dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Nak sebutnya, saudara sekalian, akan dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada itu. Dah meninggal dah. Dia duk caci ayah cik ni macam-macam dalam Facebook, dalam apa semua. Takdir Tuhan dia lumpuh. Lumpuh, saudara-saudara sekalian. Bila lumpuh, ya, no? Dia kenal saya. Isteri dia tu kenal saya. Dia kata, Ustaz, kami ni nak pergi minta maaf kat Tok Guru. Ya, no? Tok Guru boleh terima ke? Saya kata pergi Rusila lah. Hari Jumaat dia kuliah. Lepas kuliah minta jumpa dengan dia lah. Isteri dia berjumpa. Ya, no? Tapi suami dia duduk dalam kereta lah. Dan tak boleh nak keluar, tak boleh bangun dah. Saudara sekalian. Isteri dia bagi pihak suami minta maaf Tok Guru. Apa yang suami saya tak kata kat Tok Guru. Allah. Seruk lumpuh. Saudara-saudara sekalian. Baru ni kita pula mari jauh ke Masjid Rusila, caci, cerca, suruh letak jawatan dan sebagainya.
Allah Ta'ala bayar cash. Sebab darah ulama ni beracun, kata Imam Ghazali. Besok keluar aib dia, besok dalam Facebook dia tidur dengan perempuan dengan keadaan pakai selok pendek, dengan keadaan wa'iyazbillah, saudara-saudara. Esok saja, malam tu, petang tu dia dedah, begini, saudara-saudara sekalian. Allah, masa buah katuk guru mani telanjang, saudara-saudara sekalian. Saya tanya orang Rusila, dia kata tok guru tidur membakar serban, tambahlah nak mandi dalam kolah ni, telanjang. Bukan budak-budak kampung ni, dia kata. Orang mandi laut pun pakai seluar, pakai baju. Tok guru pergi ke laut, duduk menjala di tepi laut tu pakai baju. Allah, ini orang yang akan dilaknat, dicaci cerca, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, kita ringkaskan masa yang tidak mengizin saudara kalian. Al-mautu ulama zulumat fid din. Mati para ulama ni gelap agama, saudara. Mati para ulama gelap, kelam agama ni, saudara-saudara. Apa maksud dia? Kalau DO pencen boleh lantik, ADO boleh lantik haji 57 ke haji 58 ke sampai pangkat haji 60 ke, boleh lantik jadi DO, saudara-saudara sekalian. Tapi kalau tok guru mati, anak dia pun tak boleh mai duduk sila depan dia. Duk nak khalamus khanna. Belum tentu saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sebab itulah Rasulullah sebut mati para ulama ni gelap. Sebab itulah dalam hadis yang lain Rasulullah sebut apa? Iza mata alimu bakat alaihi samawati wal ard sab'ina yawma. Apabila mati orang alim, menangis ke atasnya, ke atas jasad orang alim tadi 7 tala langit dan 7 petala bumi. Apabila mati orang alim, menangis ke atasnya, ke atas jasad orang alim tadi 7 tala langit selama 70 hari, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kata Sufyan Al-Thawri, saudara-saudara kalian, Sufyan Al-Thawri, dia kata cuaca yang mendung, hujan yang gerimis, itu adalah tangisan penduduk langit, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Saya ambil contoh, kalau nak cerita zaman Imam Ahmad, Allah, baik, kita cerita hak zaman kita ni. Ketika almarhum Tok Guru Ni Aziz meninggal, saudara-saudara kalian, Allah, saya malam tu ada kuliah di Perlis. Balik kuliah, dapat mesej, Tok Guru Ni Aziz meninggal, qalu inna wa inna ilaihi raji'un. Balik, ambil isteri, anak saya sebagai pemandu, Nuh daripada Keroh, Gerit, bertali arus sampai Tanggeli itu, Tanah Merah dah jam dah, saudara-saudara kalian. Akhirnya kereta pun tak boleh masuk ke Kota Baru, Allah, kena berjalan kaki. Ingat 10-11 kilometer apa, Allah, saudara-saudara kalian, Allah, saudara sekalian. Baiklah, cuaca yang mendung, hujan yang gerimis, saudara-saudara kalian. Kata Sufyan Al-Thawri, hujan yang gerimis itu adalah tangisan penduduk langit, saudara-saudara kalian. Hari almarhum Tok Guru Haji Saleh Sheikh itu meninggal, saudara sekalian, ramai di kalangan ulama-ulama, ulama-ulama daripada Petani, daripada Kelantan, daripada Terengganu yang pergi, saudara-saudara sekalian. Orang pasang kemah, minta tetamu-tetamu duduk dalam kemah, BBIP duduk dalam kemah, cara nak tunggu jasad dia dimandi, nak semayang apa semua. Tapi ramai Tok Guru ni dia tak nak duduk dalam kemah. Pasal apa? Saya kata baba masuk dalam kemah, Tok Guru duduk dalam kemah. Pasal apa dia tak mau duduk? Hujan hak gerimis tadi, kenyai-kenyai itu, dia pakai tahan. Bila tahan, sapu di muka, mereka baca doa, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Bila saya tanya Baba Karim,
ketua Jamiat Ulama Tanin, saudara-saudara sekalian. Dia pun baca hadis tadi. Iza mata alimu bakat alaihi samawati wal ard sab'ina yauman. Dia kata bila mati seorang alim ni, penduduk mati orang alim menangis ke atasnya 7 tala langit tadi, iaitu para malaikat yang berada di bumi, yang berada di langit itu, maka menangis saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Itu para malaikat, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Tetapi di kalangan ahli dunia, Rasulullah sebut apa? Man lam yahzan bi mautil alimu fahuwa munafik. Apa maksud dia? Bila mati orang alim, saudara-saudara kalian, maka bergembiralah, berseronok sukalah akan orang-orang munafik, saudara-saudara kalian, dengan caci cerca mereka, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi sebab itulah saudara-saudara sekalian, kita nak kena bersama-sama dengan ulama. Allahumma ja'alna min ahlil khair wa amitna min ahlil khair. Ya Allah, masukkanlah aku, gulungkanlah aku bersama-sama dengan ulama. Wa amitna min ahlil khair, matikanlah aku bersama-sama dengan ulama, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sebab apa? Al-mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu dia akan bersama-sama dengan siapa yang dia kasih. Kalau kita kasih kepada ulama, saudara-saudara kalian, saya tengok anak-anak muda di Terengganu, pemuda-pemuda kita, saudara-saudara kalian, walaupun mereka tak semayang, walaupun mereka mat mutu, mat gian, saudara-saudara kalian, tapi mereka cukup kasih kepada Ustaz Azhar ni. Allah, maka cukup kasih, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah, ini dia petanda yang baik, saudara-saudara. Begitu juga orang awam, walaupun mereka dedah aurat, kadang-kadang semayang, kadang-kadang tak semayang, saudara-saudara kalian, tapi kalau orang caci, orang cerca ulama, mereka akan marah, saudara-saudara kalian. Tetapi musuh-musuh syaitan dan musuh-musuh orang munafik ni, maka nak pisahkan ulama ni daripada masyarakat, ulama ni daripada umat, saudara-saudara sekalian. Maka fitnahlah untuk melahirkan kebencian di kalangan ulama ni, saudara-saudara sekalian. Kerana ulama ni umpama garam, kata Imam Ghazali. Mulut dia tu masin, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Pengaruh mereka kuat, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Itulah tujuan mereka nak pisahkan daripada ulama ni, saudara-saudara sekalian. Dan akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, ala wa in man aani ilman bidarham, bisa tahu malaikatu indan naz'i ruhu ihim bil jannah. Barang siapa yang menolong, yang membantu para ulama tadi, walaupun satu darham, maka disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tatkala rohnya keluar, nyawanya keluar, maka malaikat akan membawanya sehingga ke pintu syurga, saudara-saudara sekalian. Jadi ulama ni bukan saja kita menjadi idola kepada kita bersama dengan mereka, tapi perjuangan yang mereka bawa, kita mengharapkan ilmu, mengharapkan berkat, mengharapkan syafaat daripada mereka. Yasfa'u yaumal qiyamah summal anbiya summal ulama, saudara-saudara sekalian. Kita mengharapkan ilmu mereka dan juga keberkatan kepada mereka, dan akhirnya mereka ada syafaat. Kita mengharapkan syafaat daripada mereka, saudara-saudara sekalian. Saya pergi umrah itu, pergi ziarah anak murid saya di Mina. Ummul Qura University. Kebetulan Syekh Abdul Rahman Sudais, dia merupakan rektor di universiti di Ummul Qura, saudara sekalian. Kebetulan dia pergi, dia kosong. Saya bagi tahu ke anak murid saya, boleh jumpa dengan Syekh Sudais.
Anak murid saya kata boleh. Tunggu. Bila berjumpa dengan dia, Masya Allah, saudara-saudara sekalian, mulut dia sentiasa membaca Al-Quran. Ya, no? Allah. Jadi tetamu kepada dia. Dia jamu Zamzam, jamu buah kurma, Masya Allah, saudara-saudara sekalian. Bila dah lewat, bila dah nak keluar berpisah, dia kok, saudara-saudara sekalian, dia kata kat saya, Syekh sudah kata apa, ya Syekh, doakan anak Syekh, doakan anak Syekh, ya Syekh, ya, no? Berilah syafaat kepada saya, ya Syekh. Masya Allah, saudara-saudara sekalian. Padahal dia tu imam nombor 1. Ilmu dia PhD bidang Quran. Alim dia Masya Allah, saudara-saudara, dan juga warak dia Masya Allah, saudara-saudara, dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Tapi dia berjumpa, saya kata, saya bukan ulama. No, saya bukan ulama. Dia kata, la. Doa ya Syekh, doa ya Syekh, doa ya Syekh. Saudara-saudara sekalian, kita jumpa Tok Guru, salam pun tak nak. Ya, no? Ya, no? Allah, saudara sekalian. Jadi akhirnya pepatah sebut apa, saudara-saudara sekalian? Kalau kita tak boleh jadi batu permata, kita jangan jadi batu api. Tahu? Saya ulang lagi sekali. Kalau tak boleh jadi batu permata, jangan jadi batu api. Kena ingat batu nisan. Jadi sekadar itu, saudara-saudara sekalian. Dan diminta ta'aruf sikit tadi, rumah tangga saya, pondok saya, di Kedah, saudara-saudara sekalian. Nama dia Ma'had As-Salihah, Ma'had As-Salihin. Ramai di kalangan, ada di kalangan pelajar-pelajar daripada Terengganu ni. Ada budak Atas Tol, budak Pulau Terengganu, budak Kampung Raja Besut, budak Kemaman, saudara sekalian, yang belajar lain daripada negeri yang lain. Sekarang ni yang Ma'had As-Salihin itu kita sedang bina masjid. Masjid pun dah menelan belanja hampir 2 juta dah. Sekarang ni kerja-kerja ceiling, wiring, dan juga tile, mozaik, tandas, bilik air, dan juga kaki lima dan sebagainya. Dia akan menelan belanja di sekitar 600 ke 700 ribu lagi, saudara sekalian. Jadi kesempatan saya berjumpa dengan saudara-saudara sekalian, saya mengharapkanlah sangat infak, wakaf, sumbangan daripada saudara-saudara sekalian. Saya letak tong di belakang tu. Jadi pakat bubuhlah duit dalam tu. Dan malam ni pun saya bawa cendera hati. Ni orang Kuala Berang panggil kalender. Dia bahasa kalender tu bahasa orang putih. Bahasa Melayu hari bulan. Hari bulan 2024. Minggu depan lah, saudara-saudara sekalian. Dan di sebelah kiri, sebelah kanan tu takwim solat. Takwim solat, waktu semayang, saudara-saudara sekalian, pun ada di belakang tu. Pakat ambil lah. Tapi janganlah ambil saja. Faham? Janganlah ambil saja, saudara-saudara sekalian. Dia kata berapa duit Ustaz? Berapa duit Ustaz? Mana? RM5 pun boleh, RM10 pun boleh, RM1,000 pun boleh, RM5,000 pun boleh, RM10,000 pun boleh. Mana? Ni hak tahun lepas. Tahun lepas ada yang bagi RM1,000, dia kata saya wakaf kat mak saya Ustaz. Mana? Tahun lepas ada yang bagi RM10,000, dia kata RM5,000 saya wakaf kat mak saya, RM5,000 lagi saya wakaf kat ayah saya. Allah. Semalam di Masjid Taulang tu ada seorang kakak. Ya, no? Dia kata saya tak bawa duit. Saya bawa tadi ada berapa ringgit, saya dah buh tabung masjid. Saya tak tahu, kata Ustaz bawa kalender. Ya, no? Dia balik, dia transfer, saudara-saudara sekalian. Jadi kalau saudara tak bawa duit pun, balik sekali lagi, transfer lah. RM1,000 ke, RM5,000 ke, RM10,000, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Lagi banyak, lagi cepat siaplah. Pepatah sebut apa? Duit bukanlah segala-galanya, tetapi segala-galanya perlu pada duit, saudara-saudara sekalian. Jadi akhirnya kehidupan kita ini hanyalah merupakan putaran semata-mata. Ada yang lahir, ada yang mati, ada yang datang, ada yang pergi. Yang datang akan pergi.
Yang pergi, dia tidak akan kembali lagi, saudara-saudara sekalian. Summa inna alaina iyabahum. Kepada Allah lah kita akan dikembalikan. Summa inna alaina hisabahum. Jadi akhirnya kita akan dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hayataka qabla mautika. Jadi masa kita hidup, kita beramallah saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi anak asal sekolah itu, wallahu alam. Terima kasih banyak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma inna nas'aluka salamata fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi. Raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bil Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu. Ya muqallibal qulub salli wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.